Keluarga Malaysia, makmur, inklusif dan mampat. Objektif utama dalam merencanakan pelan 5 tahun negara menerusi dokumen rancangan Malaysia ke-12 RMKe-12 2021-2025 yang digubal ketika dunia sedang mengharungi cabaran getir pandemik COVID-19. RMKe-12 ini juga merupakan pelan pembangunan menyeluruh yang akan memperkenal beberapa pembaharuan bagi memastikan pertumbuhan ekonomi yang mampan dengan pengagihan peluang dan hasil yang lebih saksama. Bagi tujuan itu, 4 pemangkin dasar serta 14 pemacu perubahan diperkenalkan. Peruntukan pembangunan pula sebanyak RM400 bilion, jumlah terbesar pernah diusulkan. RMKe-12 ini terbahagi kepada 3 tema. Pertama, menjana semula ekonomi. Kedua, memperkukuh keselamatan, kesejahteraan dan inklusiviti. Serta ketiga, melonjakkan kemampanan. Ke arah itu juga, 4 pemangkin dasar RMKe-12 ini digarapkan. Pertama, membangunkan bakat masa hadapan. Kedua, mempercepat penerimagunaan teknologi dan inovasi. Ketiga, menambah baik ketersambungan dan infrastruktur pengangkutan. Dan keempat, memperkukuh perkhidmatan awam. Pengenalan 14 pemacu perubahan pula ialah dengan mengambil pendekatan keseluruhan negara atau whole of nation dalam misi melaksanakan pembaharuan. Berikut 14 pemacu perubahan itu.